CITF juga telah menerima lebih 100,000 permohonan ibu hamil, 98,166 jumlah yang tepat, untuk vaksinasi mereka. Janji temu sedang dikeluarkan secara berperingkat mengikut jangkaan tarikh bersalin ataupun estimated date of delivery, di mana pada hujung minggu lepas kita telah memberikan sebanyak 3,000 janji temu di Kuala Lumpur dan 224 di Perlis. Pada hujung minggu ini kita akan ada satu sesi vaccination kepada ibu hamil di Kuala Lumpur dan juga di negeri Perlis, manakala selebihnya di negeri-negeri lain sedang diproses dan akan kita keluarkan janji temu mengikut keutamaan EDD dalam minggu yang akan datang.